ramainya orang jual sini. Ha, kita nak cuba turun beli. Tengok ada gapo tik di dalam. Eh. Hello, hai. Assalamualaikum. Sawadika. Jumpa lagi dengan Nana di Nana Supaphorn Channel. Okey, sekarang kita duduk di kampung Cabang Tiga PATANI. Ha, nampak dah bari berasak-berasak tu kat depan tu. Ah tu tu kita nak bawa pergi cari bari makan di situ. Kita tengoklah ada gap perhati dah. Okey, jom. Orang panggil popiare. Ada es. Iti apa ni? Iti aye. Orang panggil apa ni? Kyoto. Jual kan? 40 ko. Ambil 20 ko dah. Ah, mula-mula masuk pun kita kena beli dah sebab nak berakhir makan yang ni. Dia termakan dengan cicah. Ini cicah dia. Ah, macam cicah ayah lah dia. Ya, tak. Oh, bulan ni tiga apa? Sayur. Oh, ni hiti saya sayur. Ada ayah bakar sini. Abe, ayah ke apa ni? Ya, ayah. Kaya ayam madu betulah. Ya. Oh, apa jual kan tu? Jual 5 kot putung. Oh, ni 5 kot. Ya. Eh, tengok ni. 5 kot. Ya. Biasa duk makan dengan apa be? Buluk. Ah, dia ada buluk. Cicah dia. Ya. Ah, ni ada buluk, ada cicah. Ah, sedapnya. Assalamualaikum. Boleh beli lagi ni? Ya. Boleh beli lagi? Boleh. Nak test sini punya atas teh anak. Teh sedap eh. Nak teh golok eh. Teh golok? Haa. Teh pari tak say. Kalau tampak pun tak say, nak golok. Nak golok. Haa, golok laki. Haa. Tahu dah, lumayan lama tak ada. Banyak queue pula. Oh, terjadi. Tegolok ya. Special ya. Kena tua, kena manis ke? Apa dia? Habis besok di Malaysia ke? Eh? Habis besok di Malaysia ke? Ya. Jadi ke apa? Oh, jadi. Kita pelau. Dia pun orang cuai. Ah, musim di Malaysia mula dan tubik ke laut? Ya. Bawa keliru rumah ni mari mas. Majuai, lagu mana? Dia ilmu dah no. Ah, ilmu lah lauk kan ni? Allah. Jadi. Baru ni main terada, okey? Nak main pula. Oh, sedap. Siap. Berapa kot sagu ni? RM2 sagu ni. Jual. Okey. Ni boleh tak? Terima kasih. Ha, ni boleh air sagu ni. Dua ya. Kuih ke apa ni? Masih emak boleh. Wow. Kak jual ke apa ni kak? Emak. Oh. Oh, cemek apa? Cemek naga. Cemek naga. Tepelengor. Tepelengor. Ali jepuk. Ali jepuk. Jual ke mana jual? Jual jepuk 50 ke. Oh, ni bu tepelengor deh kare. Tepelengor tu je. Oh, tepelengor. Iti gapo ni kak? Kaki je. Kita nak makan cemek. Cemek nanti sepanah. Tukar ada gote cik emek dah. Ya. Ah. Cik emek muda. Ya.
kat Gote sedap. Panda kat Gote. Orang panggil sini panggil Gote deh. Oh, mau kita panggil Gote. Gote. Oh, Gote. Tak lupa. Pak, Pak Butir pulak kau. Yo. Yo. Hah ni? Tepat ke? Tepat ke nak ni? Nak jeme. Nak apa ke? Pulak kau. Pulak kau. Ya, ya. Ya. Okey. Sudah beli tepung ni ada jepuk. Ada apa nama? Tepung lengok. Cimb, cimb ya tak suka makito deh. Cimb ya halu gotoh apa nama? Cayo, cayo ya pakai ubi keladi yang ubi keladi cak-cak. Eh ubi keladi. Ubi telo cabigu tu deh. Nasi minyak. Nasi minyak. Jual kan? Jual air. 20 ke? 25, 30. Nasi minyak. Nak pilih air eh? Nasi lah. Haa, kain nasi. Ayak. Oh, ni ke apa ni? Monge? Monge ada apa? Ni monge ke? Monge ke isi ha? Monge. Ambil saya. Dua monge dua. Dua apa kak? Mari ni, mari buku YouTube. Kena dengar suara kucing deh. Ya, okay, kita boleh dah nasi minyak. Rupanya peminat kita juga deh. Dah tengok ke lama ke? Ah, dah tengok kita juga. Okay. Assalamualaikum. Kuih apa be? Kuih sikra ai. Sikra. Hodok. Ah, kuih hodok ni tengok. Hodok ni lah. Ah, nak tengok be buat. Apa jual kan kuih hodok? Jual 5 kuasa. 5 kuasa. Oh, sedapnya. Bang sedap. Nago ke golok ni? Golok. Golok ni, hotel ni. Gote. Oh, di sini? Gite. Gite. Ah, gite pula ada. Sini gote yang lemak. Sini. Hei, gote yang lemak ya. Oh, lu kuih lagi ya. Oh. Kuih biasa tak aku. Oh. Iya, nak buat buang. Non. Oh. Bapak ni. Jadi lalu. Jadi lalu. Jadi boleh lengi gay kok lah ni dah. Boleh lengi ti. Ada. Jadi. Ni kuih apa yang si ada ni? Ah tu. Mau masuk ya di racun tu. Ayo tu ikut ya. Oh ni apa ni gampar ni? Ketak. Eh? Ketak. Getah, getah. Getah. Getah, getah. Oh, getah. Oh, panggil getah ni. Mana panggil? Badok. Oh, badok deh. Mana panggil badok? Ni kuih gapa dudek? Ini badok. Belah ni, nara ni panggil getah. Getah. Panggil badok. Oh, tak ada. Tak ada kuih ni mengita. Kuih kapun. Aduh tengok tu tak ada kuih tu menghita. Kuih kapun getah. Getah. Oh getah. Abang yang pun apa ni? Tape telur. Ape, tape, tape telur. Ape telur. Oh, ape telur. Oh tu dia tu tengok tu. Orang makan dengan kapun? Ya banyak kan? Ah, ya banyak. Ah. Apa jual ke mana ni? 12 kosa. Ah, sedapnya. Nasi biryani.
roti jana, roti jana di Thailand. Roti jana. Ayam bo. Di sini nampak ada jual nasi kerabu. Nampak boleh dia dah oh sedapnya. Ini kak jual kerabu ni? Kak tepung kerabu ni kak? Sape kuah. Sape kuah. Sape ni berwarna lah. Haa, ah, comenya. Sape kuah. Biryani dah. Oh, nasi biryani. Ada biryani ayam, biryani daging. Ah, sedap serah papan pan. Apa nasi lagi ada lak ke apa tak? Ikan dan telur. Ikan dan telur. Ya. Pakak ni nak telur aja apa tak? Telur aja. Nasi nara. Sudahlah tak ada lagi tu. Aja lah aja deh. Kalau aja buat apa teh? Nak ruah boleh lah. Ruah teh nasi so. Ha nasi so. Pasal tak cukup go wiso. Makan Allah aja. Ruah teh deh. Nak ruah teh nah. Sedap apa nasi? Sedap lah kau gula. Makan berapa? 13. Okey, kita boleh dah nasi merah. Okey, terima kasih eh. Okey, nampaknya penuh tangi dah. Ha. Biasanya jalan pagi-pagi makan biar pecah perut. Ha, tu dia tengok banyak kita memang. Biasa ni banyak lagi ni Nana tak boleh kalau nak jalan-jalan ke rasa nak beli lalu lah ha tu dia gini lah ha suasana pagi-pagi di Cabang Tiga PATANI ha siapa berminat duduk dekat-dekat mari nak tengok kuih sini memang banyak kuih deh kita jalan tengok belakang tu lepas tu siapa nak mari boleh lah di Cabang Tiga tu dia. Okeylah teri hari ini sekat ni dulu. Hari ini sekat ni dulu deh. Assalamualaikum. Bye bye. Jumpa lagi. Bye bye.